Maraming lumulupad, guys. So, okay, so. Ito na, guys. So, tingnan nyo, guys. Ya, yang akan on. Saya kan yang layuk kain. Ah. Aku pasti agak panik mid di dia pengen on kayak. Pati yang baku kang wei. Oh, di sini. Wih. Naik mamba. Ah. Ani. Kena kan ah, kedaku. Dah. Wow. Dah kacau eh. Bukan gok ya. Gok sih eh. Isahan. Bun.